Asa Melayu Tahun 6 Tema 1 Istimewanya Keluargaku Unit 3 Jauh di Mata Dekat di Hati SK 5.1 SP 5.1.2 Jauh di Mata Dekat di Hati Tajuk Malam Jalinan Kasih standard pembelajaran 5.1.2 memahami dan menggunakan pelbagai kata nama khas mengikut konteks dengan betul objektif pada hari ini pada akhir pengajaran dan pembelajaran murid dapat menulis cerita menggunakan kata nama khas dengan betul ulang sekali lagi jauh di mata dekat di hati tajuk malam jalinan kasih sebelum itu kita ulang kaji dahulu tentang kata nama khas kata nama khas ialah kata nama yang khasnya digunakan untuk menyebut nama sesuatu benda sama ada benda yang bernyawa dan tidak bernyawa. Kemudian yang kedua, benda-benda yang bernyawa ialah nama manusia dan nama binatang. Manakala benda-benda yang tidak bernyawa ialah nama tempat, judul buku, nama bangunan dan sebagainya. Contoh kata nama khas. Kata nama khas. Cikgu Yati Cikgu Yati adalah kata nama khas untuk benda bernyawa iaitu manusia. Yang kedua, proton inspira. Proton inspira ialah kata nama khas untuk benda yang tidak bernyawa. Kampung Seri Macap. Kampung Seri Macap ialah kata nama khas untuk tempat. Yang keempat, Si Tompok. Si ialah kata nama khas untuk benda bernyawa iaitu binatang. Seterusnya contoh yang keempat, yang kelima ya. Sarjan Hasan. Sarjan Hasan ialah kata nama khas untuk benda bernyawa iaitu manusia. Yang terakhir Menara Kuala Lumpur. Menara Kuala Lumpur merupakan kata nama khas untuk tempat seterusnya kita pergi kepada tajuk kita hari ini Malam Jalinan Kasih Malam Jalinan Kasih Diberikan tarikh di sini Tarikhnya dikosongkan bulan Januari 20 Kita boleh letak sini nanti 2021 Masa 7.30 malam hingga 10.30 malam tempat Dewan Seri Rakyat. Kalau murid-murid lihat di sini terdapat penggunaan kata nama khas, iaitu Malam Jalinan Kasih dan juga Dewan Seri Rakyat. Selain itu kalau kita lihat bulan, bulan Januari. Jadi Januari ini juga merupakan kata nama khas. Seterusnya kita lihat pula Senarai undangan khas. Senarai undangan khas di sini ialah nama-nama khas untuk manusia. Yang pertama, kita lihat di sini, Tan Sri Azman bin Alif. Yang kedua, Datuk Koh Lian Seng. Datuk Zainal bin Arif. Yang keempat, Mejar B Alias bin Ali. Mejar B maksudnya bersa bersara, ya. Kelima, Tuan Haji Jamal bin Hassan. Yang keenam, Encik Suresh anak lelaki Vairavan. Yang ketujuh, Puan Chai Mehwa. Dan yang kelapan, Cik Norehan binti Isa. Jadi, keenam-enam nama ini ialah nama khas untuk makhluk manusia. Seterusnya, kita lihat bahagian atur cara. Diatur cara ini juga kita akan lihat beberapa penggunaan kata nama khas. Yang pertama, 7.30 malam, ketibaan para undangan. 8 malam, ucapan alu-aluan. 8.30 malam, deklamasi sajak Jalinan Kasih. 8.40 malam, jamuan. 9.30 malam, tayangan video 10.30 malam majlis bersurai. Jadi ini adalah bahagian atur cara. Seterusnya kita lihat bahagian menu. Menu di sini terdapat pelbagai menu untuk jamuan ya. Jadi yang pertama, nasi biryani ayam jalinan kasih. Jadi nasi nasi biryani ayam jalinan kasih ini ialah kata nama khas. Jika nasi biryani saja ia masih nama am. Tetapi disebabkan oleh nasi biryani ayam jalinan kasih ia sudah jadi nama nama khas. Seterusnya jus mangga. Jus mangga harum manis. Jadi bila dia dia menggunakan jus mangga harum manis dia sudah menjadi nama nama khas untuk jus mangga ini ya. Seterusnya acar buah. kata nama amnya acar. Acar buah ya. Bila ditambah putri jadi acar buah putri. Jadi acar buah putri adalah kata nama khas. Begitu juga dengan kek coklat warisan bonda. Kalau kita jumpa perkataan kek coklat saja ia nama am. Tetapi ditambah lagi kek coklat warisan bonda dia sudah jadi kata nama khas untuk benda ini ya begitu juga dengan bubur ya bubur jagung ditambah perkataan malaysia jadi bubur jagung malaysia jadi sudah jadi nama khas ya dan akhir sekali salad salad kasihku abadi jadi nama khasnya salad kasihku abadi kalau salad saja kata nama am. Baik tadi kita lihat ada peta lokasi ya. Jadi saya besarkan di sini peta lokasi. Jadi dalam peta lokasi ini terdapat nama tempat yaitu Dewan Seri Rakyat, Jalan Bahtera, Jalan Nahoda, Wisma Belia, Jalan Samudera, Jalan Layar dan Restoran Putra. Jadi semua ini ialah nama khas untuk tempat. Ya. Cikgu telah sediakan di sini perenggan-perenggan untuk kita menulis cerita tadi ya. Jadi kita mulakan dengan bagi meraihkan kepulangan kakaknya, Dian Hui telah mengadakan majlis makan malam. Kemudian majlis yang diberi nama apa di sini? Jadi kita gunakan kata nama khas yang terdapat di dalam buku teks tadi ya. Itu telah diadakan pada hari ha jadi saya tulis ini hari Rabu 20 Januari 2021. Jadi Rabu ialah nama khas. Januari pun nama khas. Kita sambung Majlis tersebut diadakan pada pukul 7.30 malam hingga 10.30 malam di ha ah, di mana tadi? Kita rujuk pada peta lokasi tadi ya. Dewan ini terletak ha ah, di mana? Berhampiran dengan apa ah, nama tempat tadi dan apa ah, nama tempat tadi. Jadi dalam peta lokasi tadi ada nama-nama tempat. Jadi kita boleh lengkapkan perenggan ini dengan nama-nama khas yang terdapat di muka surat 14 buku teks tadi ya. Jadi seterusnya, keluarga Jianhui telah mengundang saudara mara, sahabat handai serta jiran tetangga. Antara tetamu yang hadir ke majlis itu termasuklah ha jadi ada beberapa tempat kosong di sini kita boleh isikan nama-nama tetamu yang dijemput di di majlis tersebut ya. Baiklah kita sambung lagi perenggan yang seterusnya ya. Majlis itu bermula pada pukul 7.30 malam dengan ketibaan para jemputan. Pada pukul 8 malam Ucapan alu-aluan disampaikan. Pada pukul 8.30 malam, Jianling mendeklamasikan sajak yang bertajuk. Nah, kita rujuk dalam buku tadi. Para tetamu mula menjamu selera pada pukul 8.40 malam. Menu yang disediakan pada malam itu termasuklah. Jadi kita rujuk juga dalam buku tadi ya, untuk melengkapkan nama-nama menu tadi ya. Dan apa? Ha. Seterusnya pada pukul 9.30 malam, para tetamu menyaksikan tayangan video tentang kejayaan Jian Ling. Majlis bersurai kira-kira pada pukul 10.30 malam. Mereka sekeluarga berasa gembira kerana majlis tersebut berjalan dengan baik dan lancar. Jadi sudah lengkap ceritanya ya. Walau bagaimanapun murid-murid, perenggan-perenggan yang cikgu bagi ini adalah sebagai contoh. Murid-murid boleh menambahkan lagi beberapa ayat untuk menghuraikan cerita ini supaya menjadi lebih lebih panjang dan menarik. Sekarang kita boleh rujuk semula Malam Jalinan Kasih. Jadi nama-nama undangan yang telah hadir atau dijemput ke majlis tadi ya, majlis Malam Jalinan Kasih. Jadi kita boleh lengkapkan perenggan tadi dengan maklumat-maklumat ini yang telah cikgu beritahu tadi. Baiklah murid-murid, sekarang sama-sama kita lihat cerita yang telah leng Lengkap, ya. Cikgu bagikan contoh cerita yang telah lengkap. Bagi meraihkan kepulangan kakaknya, keluarga Jianhui telah mengadakan majlis makan malam. Majlis yang diberi nama Majlis Jalinan Kasih itu telah diadakan pada hari Rabu, 20 Januari 2021. Majlis tersebut diadakan pada pukul 7.30 malam hingga 10.30 malam di Dewan Seri Rakyat. Dewan ini terletak di Jalan Samudera berhampiran dengan Restoran Putra dan Wisma Belia. Ha, jadi tempat kosong ini kita letakkan nama-nama uh, lokasi yang, di, yang terdapat dalam peta lokasi yang diberi tadi. Seterusnya, keluarga Jian Hui telah mengundang saudara Mara, sahabat andai serta jiran tetangga. Antara tetamu yang hadir ke majlis itu termasuklah Tan Sri Azman bin Alif, Datuk Koh Lian Seng, Datuk Zainal bin Arif, Mejar B alias bin Ali, Tuan Haji Jamal bin Hassan, Encik Shuresh anak lelaki Vairavan, Wan Chai Mehwa dan Cik Norehan binti Isa. Jadi nama-nama ini kita ambil daripada maklumat yang telah diberi di dalam buku teks tadi ya. Kita sambung lagi. Majlis itu bermula pada pukul 7.30 malam dengan ketibaan para jemputan. Pada pukul 8 malam, ucapan alu-aluan disampaikan. Pada pukul 8.30 malam, Jian Ling mendeklamasikan sajak yang bertajuk Jalinan Kasih. Para tetamu mula menjamu selera pada pukul 8.40 malam. Menu yang disediakan pada malam itu termasuklah nasi biryani ayam jalinan kasih, jus mangga harum manis, acar buah puteri, kek coklat warisan bonda, bubur jagung Malaysia dan salad kasih abadi. Jika murid-murid lihat di sini, menu yang diberi di dalam buku tadi, kita gunakan untuk melengkapkan perenggan ini. Kalau murid-murid lihat juga di sini, contoh yang cikgu bagi, mungkin perenggan ini kita boleh pecahkan kepada dua pereng perenggan. Cikgu hanya bagi contoh di sini ya. Bagaimana cara murid-murid nak jadikan perenggan ini kepada dua? Murid-murid boleh boleh tambah lagi beberapa ayat. Contohnya sekarang ditulis di sini ayat-ayat yang tersurat. Jadi murid-murid boleh tambah lagi maklumat tersi tersirat. Contoh ya pada pukul 8 malam ucapan alu-aluan disampaikan. Jadi siapa yang menyampaikan ucapan alu-aluan ini? Jadi murid-murid boleh tambah di sini. Jadi kalau murid tambah di sini sebagai tambahan maklumat tersirat. Jadi karangan ini akan boleh jadi lebih lebih panjang ya. Baik, seterusnya kita pergi ke perenggan yang seterusnya ya. Kita gunakan penanda wacana di sini. Seterusnya, pada pukul 9.30 malam, para tetamu menyaksikan tayangan video tentang kejayaan Jianling jadi kalau murid-murid perasan di sini ada sedikit kesilapan, yaitu kesilapan ejak-ejaan. Sebenarnya ini bukan video tetapi video. Jadi kita akan betulkan ya. Baik kita sambung lagi. Majlis bersurai kira-kira pada pukul 10:30 malam. Mereka sekeluarga berasa gembira kerana majlis tersebut berjalan dengan baik dan lancar. Jadi sampai di sini saja ceritanya ya. Walau bagaimanapun murid-murid boleh menambah lagi ayat ini menjadi lebih lebih panjang dan menarik. Jadi contoh yang cikgu bagi di sini sebagai contoh sahaja. Jadi murid-murid boleh menambah lagi ayat-ayat atau maklumat-maklumat lain berdasarkan Kreativiti murid-murid sendiri. Jadi sudah lengkap cerita ini ya bergantung kepada murid-murid sendiri untuk menggunakan pelbagai ayat menjadikan cerita ini lebih menarik. Apa yang penting di sini objektif kita ialah menggunakan menggunakan apa murid-murid ha, kita menggunakan kata nama khas yang yang betul di dalam menulis ceri cerita. Baiklah, sampai di sini dahulu pelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap agar semua murid faham dan dapat menulis cerita menggunakan kata nama khas dengan betul. Sampai di sini dahulu. Sekian terima kasih dan selamat belajar. Bye.